Nice. Oh, mantap, yo, ay. Oops. Woohoo. Eh, hilang tak? Busing. Okay. Nice. Celah ada. Ah, member panik yang tengah angkat lalu celah dia. Bawah. Tak cukup keberanian eh? Nice. Tak ada benda nak buat. Tak ada benda nak buat eh. Dia pun marah je. Baik kereta. Luar. Oh, dalam. Tak tengok dia. Kita tengok Google. Oh. Mana pokok itu. Weh, piang. Teruk lah. Haa, apa teruk pula tak? Teruk. Tak ada idea. Sprain lah. Zoom. Sprain hilang. Oi, macam mana Harun tengok ni? Kan, hancur kan? Tinggi sikit. Okay. Okay, tak faham ni. Harun main game ni dulu. Mungkin lah. Kita try lagi. Burung. Tadi okey. Oh, jangan bawa pokok eh. Lagi tinggi sikit lori. Nice. Tak ada gambar je ni. Apa problem dia? Kena nak tunggu panas lu. Kalau lah, kena main panas baru sedap, mana tahu kan. Engine style lama kan. Oh, kabar itu. Oh, smart. Nice. Baru cuba. Tadi lah. Ada kereta? Tinggi ke? Oh, luar. Sendiri band ni. Kan boleh buka tu. Malah buat dia kerja sekali ya. Okay, land lah. Jadilah. Tak tahu nak buat apa, dah pakai Google. Buka lah tengok. Lemah ni. Kita buat.